Oh, aku tu dah. Download movie. Movie sekarang nak download kat website apa? MKB Cash, MKM Cash, MMV Cash. MKBHD. Kena bodoh ada tu. MK Gandul, gandul. Ah, Ganul bodoh lah, aku tak dengar benda tu. Ni. Macam mana? 1 2 3 movie. Boleh download eh? Ni satu lagi pencuri movie apa? Tu, rasa dia pun remake dah ke? Ah, remix. Cantik babi. Is it even four? Hmm. Memanglah dia remake terus. Dia buat baru. Kau tengok dia punya walkthrough ni. Game fake. Ah, belum. What are you boy? Aku yang 7, yang 8 tak habis. Yang... Eh, tolong duk. Macam mana nak download movie? Senang mak. Bukan Netflix. Netflix ada reporter ke mana ada? Oh, kau nak tengok reporter ke? You. Kau ingat je tapi dia malas. Online je. Duh, aku dah lama serius. Dah lama tak download movie. Tak lah, maksud aku dekat mana nak copy link. Copy link? Macam nak nak step dia senang ke susah? Kau pernah download game tak macam tu ibu kau? Nah. Download game lah. Track. Dia bukan macam tu ke? Dia iklan, keluar iklan, keluar iklan. Nah, pangkal-pangkal. Ambil link. Torrent. Settle. Buka torrent lah, kiranya. Dia bila kita dah download benda link file dia tu, yeah. Bila kita tekan tu dia dah automatic buka torrent. Macam Mnet ke. Faham. Sekarang ni benda tu kat mana? Website apa? Yang tu aku tak tahu sekarang ni mak. Sebab aku dah tak download. Dulu macam gandum lah apa semua. Macam adalah aku ingat. Dia tak siap apa? Lelas. Apa? Nama dah? Lelas tak perlu download pun. Stream online. Tak boleh. Sel. Duk asal lama sangat ni. Dah 2 minit lebih aku. Kompetitif ke? Rank ke? Tak. Semua dah tidur ke? Sebab minta ini ni lama ke? Wah. Nak bagi main ni ke? Okay. Kenapa macam fake disorder tak faham dah? Nak perhatian eh? Siapa? Dah macam ada orang dekat TikTok. Ah, dah buat apa? Fake. Dia fake kan disorder macam. Oh. Okay. Ni, tik tik. Tik tik tik. Tik tik. Kau tahu aku dah jumpa orang yang tik di depan aku. Betul di depan. Terbayang aku sambil macam tik. Dia bagi bas. Eh. Je, King Kunta budu. Je, King Kunta. Duh. What the fuck?
Asal ni. Bantai. Bodoh je. Tu ambil air muka, cah. Eh, kuda tu nama lagu, bodoh. Ha? Oh, lagu ke? Nama. Tak, nama. Nama pasal sejarah On Negro lah. Ha? Lepas tu stop dari chat, dia pernah cerita tu. Caption dia King Kunta. Ye. Yeah. Ye. Yeah. Eh, apa? Kunta. King Kunta. King Kunta tu humble. Ah, tapi dia lari laju lah, something lah. Terlalu ke? Tu. Duk, duk, kau lawan dia. Bodohnya sakit. Why saya ni tu? Aduh. King Kunta. 5 seconds left. Dah bodoh dengan Noga ni, anjay. Cakap-cakap kan muncul. Grimstroke eh. Kepi Grimstroke ni. Sejuk. Ya. Apa tu kalau personality disorder? Banyak personality. Apa eh? AD ke ADHD? Split. SPD. Tak ingat tu. Siap. Kena ada lah. Kau ingat tak ada sekali tu viral budak dinamik Twitter? Ke? Kenapa? Perempuan tu. Dia macam fake warna-warna. Bipolar disorder, ya Allah. BPD. BPD tu Dota, bos. BPD. Aku cakap tadi SPD. Gimok. Turun, Mok. Dah. Mok, ambil tu. Tak, dia bodoh. So begins a new age of change. Fire. Thither I go. Ada stun tak? Loh, kau tak ambil stun dulu ke? Tis tedious. Ya, ini ya. Kan nombor satu kan? Ya. Tak, confuse tu. Light my path. As needs be. Tu masalah aku sekarang kan. Let's hit. Dia sampah. Afford my path. Mati ngeri mau lagi. You dare fight me? Of course, it's all the same to me. Find me. Kan ni kan, order nasi. Ill luck upon you. Nak buat ni lah, kat tu, picture right. An honor to fight me. Aku balik ya, man. Bawa. I'll not be interrupted. Sekejap tak? Dia memang spam kat kau je, Rumok. Mok, bagi duit. Yes. Ya, nak balik-balik ya. Duit dulu tak ada. Sana kan nak pergi ambil duit tu? Thus and so. Aku tak rasa dia ni pandai main tu. Duit. The learned one strikes. Unto battle. Calls for my enemies to dwell on me exclusively. So it is said.
This bores me. Apa tu? Attack. Kena sunstrike dengan aku, meninggal. Ya. Aku frostbite pula dah. Apa ni? Aku snap. Sunstrike. Ya, over dia doang eh. Away hence. Oh, kasut kan masuk dalam ni. Makan je tengku. Kasut masuk dalam slot. Sakit lah pada. Concentration. But I'm worth so much more. Thus and so. Oh, spam ya kau punya skill. Aku ada mana? Such tedium. Nigh unto death. When the sun shines, jumps the day. It was. Exhaust Triodis. What do we do? Knowledge is power. You can stand on my side. Demised. Over yon. Duh, man. Oh! Duh! Mantap lah! Depan sangat, Yum! Duh, macam mana? Kaput, baby! Beri! Harken unto me! I'm under attack! Yo, asal aku tak buat skill ni bodohnya. Dia nak mati. Baik. Yo, aku boleh bunuh bodoh dia tu. With my return, the cult. Bodoh ke? Ada word amok situ, wait. What? Banyak. Jom beli gue. Killing spree, double kill. Phantom strikes. Balik. Duk, dia kejang kau. Mati duk kau, Mok. Your bottom tower is behind a man. My lines. Tanya mo. Thank you.
TP aku ada. Yeah. Tis tedious. Avowedly. Dominate. Oh. Well away. Atau dia mati di situ. Meninggal. Meninggal. Suara dengan double dead ni. Easy lah, bro. Of course. Macam-macam. Cuk, dia mati lagi. Terus. Tipu. Mau ada tiap, full gata. Scepter. I proceed. Harken unto me. Double damage. Oh, tak boleh dia bawa ni geng aku. Oh, ya, duh, okay, dia pergi tu. Sorry doh. Bottom tower is under attack. Radiant structures are fortified. So it is said. A spell. Tu dia. Bab nak mati sangat ke ni? Amam bodoh. Tu dia kena 2000. Sakit babi. Duk. Mati mok kita mok. Fine. Dua. Macam-macam tu kata macam tu ada. Kenapa time-time kita di mana? Pretty good move if you ask me. Baik tu ini nak kena bunuh lagi ke bodoh. Buat blok kan. Oh. And over here we have your middle tower. Not being there no more. If your mid tower could talk, it'd be pretty mad at you. Kena jaga kita lagi yo. Eh, gamai pula. Bodoh ye. Mindfully. A spell I will remember. Satu. Ya. Mana? Mana ni? Onto battle, one of my favorites. Top tower needs help. Well away. Hello, top tower. Goodbye, top tower. Mercury abounds. Worlds of power. Mak betul lah dia. Go mo. Go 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 go. Ya Allah. Macam mana dulu buat macam tu? Mana bodoh tu? Tak faham tu. Ni tadi mau saya nak ambil.
concentration. As needs be. Budak ni ada tengku 6 lagi. Over yon. Masa gambar ni nak order ni? Apa dua order ni? Duh, kena tendang. Duh, sorry duh. Apa benda bodoh jijik kau? The bottom tower is under attack. Your bottom tower just took a dirt nap. Kan ni kerja nak kill dia, relax aku tu. Dia bagi tanda soal, 08. Benda. Eh, asal lah. Mana dia? Lama. Eh, gak. Eh, macam mana dia boleh buat macam tu? Jauh tu. Dati ada. Wah, habis sakit sudah. Allah. Aku kena pergi. Go lah, masuk lah bodoh. Go ni apa ni? Apa ni? Dah lambat. Tak nak cap kan? Duk, sen gemuk tu. Your middle tower could talk. It'd be pretty magic. Your middle tower is under attack. Bicara kan ni kalau macam dekat sangat. Ke memang macam ni. Tower has fallen. Who said that tower could fall? Your middle tower is under attack. Spherical sorcery. Ha, makan dulu. Makan tu, kau tu beri lebih. Jom, back dulu kot ni. Ya, dia kena kailu. Eh, back. Ah, babi lah PE tu. Bro, dia memang sengaja nak tali kena sunstrike. Cimak ni. Okay, okay. Meteor definitely plus. Ha? Meteor definitely plus? Oh, aduh. Okay, so good. Maybe lah. Maybe pick. Tornado tu aku boleh pakai yang tu juga. They're trying to knock down your middle tower. Goodbye, Roshan! Immortality! Source of self-knowledge, the will of creation. I return. Order treasury! In orbit till the last building falls! So fight! Kalreen's most cunning fabrications! I'll keep it in mind. Yom, tunggu aku ulti dulu, Yom. Kau kombu apa puas? Charming hex. Nih, ada satu sini. Fourth with.
Away hence. Behold. Thither I go. Gone. Thither I go. As needs be. Oh, satanik eh. Kalah tiga orang gila hantar. So it is said. Eh? Siapa yang ada ni? Well, well. Apa ada bikin biru? Yo, aku kena ni, silent. Apot eh. Kena silent. Yo, tak ada function. Aku mungkin satu tu. Kenapa the Q tu mesti dapat Odin tu? Tak, Odin. Bulu ni macam. Terpaling bot. Terpaling bot. Dia tak pakai langsung, sendir. Dia ni kot lah tu sebenarnya. Ini susah ke pakai ni? Senang. Kau boleh pakai? Boleh. Dua skill ni. So, lepas dah buka api. Radiant structures are fortified. They're trying to knock down your middle tower. Aku kan cair. Ju. Apa dengan mana? Duh, aku dah pakai, aku dah pakai. Oh, kata-kata aku dah lagi lama kan? Duh, aku tadi lambat dulu dia ni. Duh, kena buat lotus tu. I'll keep it in mind. Silent. On to battle. Asal kau macam ni. Orbs light my path. Ni budak ni nasi ikil lagi ni. Fine. My mind is my arcanery. Over yon. Of course. Oh, kena pasang kamu. A small annihilation. One of my favorites. This war's been. Mana ward dia, babi ya. I am committed. Oh, he mati. Yo, yo, yo.
Nice. Itu tak strong. Tak ada BKB dia tak strong. Eh, back, back, back. Good move. After ini, after ini. Bodoh, aku dah dikumpul. Lagi saya tak carry, kita kalah. Yuduh. Atas timur, atas timur. Dia ada blink, dia ada blink. Oh, stun dia bodoh, stun dia. Dia tu masuk dalam base. Alamak. Kena tendang. Duh, mana saya. Yang buka BKB, yang buka BKB. Ah, baru buka. Buka lari. Lari je, lari je. Duh, kena tendang. Lepas ke? Lepas ke? Lari wak. Oh, lari wak. Duh, kalau aku datang tu. Dia datang tangan pula. Dia bodoh. Sekejap. BA semua maybe on the way. Bapak dia kena bunuh babi dia dulu tu. Ya, aku datang dah, aku datang dah, aku datang dah. Sekejap. Settle, settle, settle. Oh. Guduk, aku tak boleh ni. Duh, benci guduk aku ni. Pia datang, pia datang, pia datang. Okay. Pia ada BKB tu. Oh, mengikat kau yung combo. Aku nak ikat kau yung, kau dah apa yung? Ada combo eh. Okay. Boleh. Tapi dorang ada BKB tu. Gati dia tu. Dua. Dia dah ada picker. Dua. Dia dah ada picker. Dia ada picker pun tu. Dua, tiga orang. Go. Duk, dia jadi gol semua. Duk, picker pun semuanya. Oh, dah terima. Layu, layu. Aku dah banyak pandu dah. You know easy dude. Easy. Kenapa tu? Sampahnya. Duh, asal macam benda, ada benda yang tak kena. Awarden tak tekan. Awarden, sampah gila babi. Ya Allah. Boleh dengan dia lah, kena tahu sampah. Tak nak report saya. Report tu memang babi. Berianya kau ni, kau bukan power pun. Kecoh sen. Tas ni punch tu OP kat tu tas ni. Itu lah tu, dia punya scepter bapak aku... OP dia babi sel. Net dia perfect ni. Dari tadi aku buka combo dia terus heal.
Ya. Dia macam mana tu? Lepas tu dia buka, lepas siul dia buka ni BKB. Haa, ah, mampus. Ni kat Odin lah sikit 40 tu. Buat apa tu? Nasi 40? Nasi aku pun lebih ada saya. Lepas tu. Tu, sakitnya untuk aku. 0.08 baru tengok habis. 17 minit baru tengok. Boleh test talk lagi eh? Boleh? Ada seorang tak nak ready eh. Mantap lah. Man, carry man. Eh, tapau. Tapau habis-habisan. Habis-habisan. Carry man. Kau bottom. Mok pakai PA kau kau rasa. Nak belajar mok PA. Boring dong. Dah bikin. Dia simple je mok. First skill, balik pisau. Ada slow. Second skill, kau teleport. Bila kau dari BKB kau hantar. Beli bling niaga. Tak payah beli bling niaga. Tapi kau boleh teleport. Tapi teleport dia bagus. Who's kau boleh teleport kat mana-mana. Go. Tapi kena ada unit ah. Faham tak unit dia? Oh, maksudnya macam Mok. Tekan P. Tekan P. Tekan P. PH. Invoker you. Mana ni cuman guide lah. Kenapa kena pakai invoker? Pakai invoker function tu. Eh main apa Ren? Seronok je main. Kau carry, kau carry. Carry apa saya nak main? Wah, damage tu. Slug. Kau rekan main ni? Apa nama ni Amber? Klings. 10 seconds. Ah, Klings macam tu. Klings tak pandai tu. Duh, ada benda nak kena break ni. Timusor ni. Timusor nak kena break. Kena ada sebit. Shit. No. X je. Tak boleh tadi. Ini ada akana. Uish. Meninggal aku je. PA ada akana. Eh, dia sweat. Eh, mana ni? Masak ke? 15/15 komen. Oh, kau boleh ambil lasik guna pisau tak mok? Guna Q kau. 15. Sebab dia pakai bahana sikit gila. Oh. Lepas tu kau nak haras, kau tahu haras kan? Ha? Ha, haras enemy pakai pisau boleh. Dia memang skill dia kau boleh spam. Tapi yang blink tu tak boleh spam. Ambil skill 1, skill 2. Ah, skill 1 dulu. Skill 1, lepas tu ambil skill 2. Lepas tu ambil skill 3, skill 1, skill 1. Duh, kenapa aku tak nak? Udah lah, macam mana aku? Ini dia punya kekurangan dia apa? Kekurangan? Kekurangan dia tak ada BKB, dia pisang. Dia soft kan? Dia soft. Tapi dia ada evasion. Kau baca lah sikit 3 dia tu. Can we wombu? Wombu. Light my path. Duh, dia boleh hilang ke? Boleh tak skill dia? Tak apa, aku pergi bottom je. Eh, aku pun pasal ni. Tak apa lah, aku pun tu belajar. Tak faham. Itu simple lah, okay. So, BKB. Yang amok, first skill tu boleh aras tau. Pakai je. Buat lasik pun sama. Aku dengan bro eh. Aku nak kena buat BKB tu. Agak lean. You dare fight me? Concentration. Dia support tu man. Ah? Dia punya support. Denied. Attack. Belak lah sen. Hither I go. I'm lucky. Kalau ada nyamuk sikit cakap apa? Of course. Shit. Fight me.
Kesian ke ni? Avowedly. Ill luck upon you. Kenapa nak combo-combo? I cut you, and I split you, and I killed you! I'll not be interrupted. Duh, asal macam tak kena dulu aku ni. Marahnya aku. Oh, dah boleh, dah slowkan enemy kan? Haa. W ni apa? Ah, tu nanti kena pakai attack speed. Eh, duk, keluar duk, keluar muk. Kau tak boleh blink suka-suka. Kau semua skill baru kau blink. Don. Susah bunuh. Don ada stun, ada apa? Kita tak ada stun. Oh, okay, sorry. Second skill belum. Ah, second skill tu bila kau dah yakin eh? With unerring proficiency, knowledge is power. Yung, tak lu. Si aku tak lain eh. Alah, tak tengok, tak nampak saya sini. Duk lawa baru isi tu. Oh, sakit tu, sakit tu. Imo. Duk, man. Mati mo, mati mo, mati mo. Dah mati. I proceed. Bila kena kerja aku, bodoh. Ingat mo, nak bling tu, make sure dah betul-betul kau rasa boleh dapat key baru kau bling. Kalau tak nak keluar balik susah. Okay. Lepas tu skill, third skill jangan selalu pakai eh? Tak, third skill tu pada aku tak penting tu. Dia tak ada kuat mana pun. Yang penting dia bagi kau evasion. Evasion tu apa? Evade, evade. Elak, elak, elak ni. Elak damage. Kalau diorang basic attack kau. Faham tak? Oh, oh. Ha. PA ni dia basic attack. As needs be. Ill luck upon you. Aduh, dia tutup sini pun waktu lah. Stop. Eh. Ini lawan. I am coming for. Here on skin gast. Apa ni? Harlex in the cantation. Duh, dah mati. Apa dekat? Pastu kena beli attack speed kan? Kau tengok apa item yang dia suruh beli. Duh, tak dapat semua. Jangan beli battle fury. Aku ah. Tak lari. Jom. Well away. A rich tradition. Kejarah, kejarah. Of course. Balik mau, pisau. Dah dalti, wait. What happened? Kenapa kau tak ada pergi depan? Lompat, lompat. Hit mau, hit mau. Hit mau, bunuh mau, bunuh, bunuh. Nice. Tiga skill, tiga skill. Nanti kau hilang dari map. Oh. Tak lemak. Tapi sekejap je. Spherical sorcery. Dia dah nak siapkan saya lebih lah. An honor to fight me. Guys, putting up a barricade. Ini buat tu. Mana bapak dia tengah anti ke? Hey, the enemy's top tower's gone. You done good. Fine. Adan, kau ambil kill ke? Okay, mati dia, mati dia. Dia dah update ke. Dia dah update ke.
I proceed. Boleh kill ni. Habis betul lah. Ah, tu Alti ngamuk. Dia berdarah tu. Tapi nasib. Alti tu. Dia buat buah table tu terus. Ha? Oh, aduh, buat buah table tu. Okay. Senang kan nak replenish mana? Cuma nak form. Orbs light my path. Eh, Mok. Dah ada vision, Mok. Pulang, Mok. Pulang, pulang. Dah ada vision. Is tedious. Ini tak pekan. Oh, hati-hati. With speed. Oh, lompat ke aku, Mok? Lompat ke? Sudah dia. Duh, aduh, kenapa dia gerak lari pakai ini? Ini kena beli attack speed kan? Ha? Ini beli dash tu BKB. Second skill ada ada ni. Ada attack speed tak? Offensive dia. This bores me. Orbs light my path. Aku tak boleh duit ni. Dia bagi aku yang ni. Over yon. Eh, kau pakai beli ni? Oh, patut ni. Kejut siapa kepala bapak dia. As needs be. Aku tak terima pulih sial. Untunglah. Aduh, bagi aku. Mok, kau faham dulu, Mok. Your top tower is under attack. Rally the troops and get over there! Kena masuk ke? Sekejap. Low AF. Satu kat sini. Bodoh je. Bodoh dia, bodoh. Fuck! Situ eh. Oh, kalau aku tunggu aku juga je. Oh shit. From the great mystery. Concentration. Dominate. I proceed. I'll keep it in mind. Kalau nak second skill card ni boleh ke?
Bok beli dia sulitor tu duit kau. Aku blok buat BKB dulu. Deso. Ha? Deso apa? Aku tak ada yang dia. Oh, Deso. Silencer, Abi. Kejir aku. Macam mana nak guna skill 2 ni? Tak boleh. Huh? Skill 2. Nampak lah. Away hence. Tekan W tu tekan kat dulu. Loh, aku tak faham. Hey, look at you. Knocking down that bottom tower. No, kena kata no target. Kena tekan lah kat target. Oh. Tekan kat enemy, tekan kat speed atau tekan kat. Regeneration. Oh, macam Moskov ke? Buang lah kot. Tapi cuma dia kena target orang. Termantik. Aku yang kena ni eh. Duh, macam nak break pun benda tu. Nice. Sakit kan? Allah sakitnya. Duh, dia butterfly lah anjir. Dah kena MKB dulu. Bunuh dia dulu. Tak ada nak bunuh dia. Dia silent ni, stang. Kejam lah dia. Dia BKB yang kejam dia. Hmm. Berapa siap BKB dia? Ah, dah boleh sangat dia ke didik dia gentle. Tapi dah ada butterfly tu. Fourth with. Dorang bawa das tak? Mindfully. A rich tradition. Poison. A charming hex. Of course. And it ravagers of armor and will. Ada orang kat sini tadi sebab aku punya lightning prop. Mana aku nak ada tu, dia ambil. Seorang je kan? Aku set tu, save a second. Klan, kau pukul. Sakitnya. Wah. Yo, silap skill. Aku nak buat blast tadi. Low shot. Okay, Roshan. Bet your money, boss. Roshan has fallen to the dire threat. We need to chat to him. 6 seconds. This should make my life easier. Kena masuk lah. Apa yang ambil? Mungkin kita jam dia dulu. Oh,
Aduh. Balik, Mok. Radiant fortified their structures. Pretty good move if you ask me. Your middle tower has fallen. Yeah, Drew. Top tower is under attack. Oh, there better be something important going on. The top tower needs a fortified. The BKB. Radiant structures are fortified. The top tower is under attack. Experience true swiftness. You'll be fine as long as that top tower don't fall. Okay. Oh, wait. Okay. Gila, susah tu. Ah. Saya. Lompat tu, lompat dia, lompat ke dia. Pasal dia speed. Habilah. Eskalator dia tekan je. Oh, bo. Tengok. Aku boleh bunuh dia tau. Oh. Ah. Oh. Blah. Tadi. Aku punya ni hilang kan tadi. Belum ni lagi. Tu aku dah bunuh sediaan. Bila opening ni kacau game tu. Lah tu bukan dia ke? I am committed. Wait lah. Insert. Duh, apa benda yang dekat mi krik ni? With speed. Ada option. Ada. Kita boleh banyak tahu ni boleh apa ni? Mok, pergi push.
fight me. Pak, aku ingin kan. Baru warna sini ada ke kan? Beri. Nak Roshan ni? Pijam. You better puff on over to your bottom tower. Labin. Oh, push untuk masuk. Aku pergi bot. Tersana tu. Ada Omni. Eh tu. Ni. Gua ada seorang tu. Fuck lah. Ambil 7 minit. 7 minit pun kita. Eh, ada ni. Kalau dia lah. Tolong tu. Imigrak. What? Kenapa kau tak nampak kau gila? Mika. Masuk hutan. Gila pun. Your bottom tower is kind of bad. You and a couple of friends could probably stop that. Wih, sorry. Aku buka game takut dia ni tu. Kau tak ada speed kot. Aku tanya tu dah tak ada spell lari. Dah 3 saat. Aku dah tak ada spell lari. Your bottom tower is under attack. Timeless dia relik tu. Oh, mak drop. Kau ada ni eh. Kau drop kau ambil ni. Ini beria sebenarnya. Ambil agility mak. Ni jaga tu. Apa ni? Nature item tu. Kan? Kau buang yang kau ada tu. Kau ambil ni yang dekat ni. Ni jaga. Gear 5. Sekejap. Tak faham. Sekejap. Duh. Wait. Duh, dah pecah aku punya linker je. Yang mana? Duh, sorry lah. Ini lagi tengok. Duh, sorry tadi. Aduh. A golden thread. Concentration. Ada ke bunuh siapa? Push. Aku lupa aku ada ni. Refresh. Over yon.
Dia hidup, dia hidup. Azrael dapat call ngam je ni, memang memang jijik tu. Tapi kau yum tak jadi yum, tak payah pakai tornado. Ah, aku pakai meteor dengan ni. EMP ke berasa. Duh, alamak, dia dah pecah tu. Tu nice tu, tu nice tu. Allah. Fuck. Aduh, sakit bodoh ni. Momok, jangan, jangan, jangan tu, jangan tu, jangan tu, jangan tu. Temok, gamok, tip, flik, flik, flik kat kawan kau. Nice, gamok. Duk, kena, kena. Duh, aku kena nak selamat dengan korang bodoh, tak boleh. Kau selamat. Aduh, duk. Dia lambat, kau sebuah saja kau tu. Ish. Bebek aku sikit lagi tu. Oh, dah ada bebek. Ada bebek ada? Kamu boleh jekin. Duk, tak ada seorang pun mati. PR je. Susah nak tangkap dia. Dia datang lambat. Dia paling datang lambat. Tu. Dia ada impi tu. Tengok susah tu dah sekarang dah ada ni. Baik tu. Hey, bebek baru. Tak ada. Aku ada. Aku hidup tu aku pada bebek. Aku 30 second. Main je dulu. Boleh boleh try hold. Boleh try hold. Dulu tahu lagi. Sakit itu. Terima kasih Roh, call memang terbaik, terbaik. I'll keep it in mind. Aku ada tendir, aku ada tendir. Duh, sorry, aku baru berani. Go go go, kita makan sikit kita. Nyawa. Cepat, satu power je. Sekejap, geng. Eh, hidup Arin. Diar Arin, diar, diar. Aku nak pergi mangs. Boleh ni, boleh. Boleh, cek, cek. Jangan duduk setempat semua. Duk, eh, Ani, tolong! Aduh, dia ada ni, ada ni, ada ni. Duk, ada ni, aduh! Lah, kenapa ada ni? Kat sini, ada sini. Mantap, ada tu! Mantap, ada tu! Ensel, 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 ensel. Jump, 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 jump! Ada rush ke? Eh, bawah. Boleh dikit tak? Bawah. Masih tak mati. Dia ambil ni. Boleh jalan, Ren. Kau ni jap. Abyssal Blade ni aku beli apa, untuk apa tu? Stun, stun. Oh, stun. Aku masih tak ambil yang itu, Python. Tak ada. Oh, ambil ngok tu. Bentai tu. Mana? Ah, ambil tier 5 lah. Tier 5, tier 5. Satu, dua, tiga. Apa yang kasi romik tu? Ini T5 ni?
Ambil tuh. As need be. Keras buruk ini. Your ancient is under attack. Tu nak sol nak Lucian 29 tau. Mau hati-hati mau. Jangan main jalan ni. Duk kena di pin. Kalau benda tu break miss ada orang. Masuk. Sana. Ada Lucian pun. Well away. Ready point. Ni dulu ya, kau tinggi pun. Tengok dia kata kizu kan. Lah bodoh belah belah mau. Kau kau buka pergi pula. Duh, apa sini? Oh, call of the century. Jaga. Turun. Tolonglah. Babi, aku tak tahu berapa kali dia aku bunuh dia ni. Siapa? Tapi memang call memang handsome. Dah, berapa kali aku mati? Apa handsome? 11. Susah tu PA ni. Kecoh, susah. Okay, dia senang je, Mok. Aku tak biasa lagi. Bila nak masuk. Sakit Herman kau. Yes. Aku tunggu hasil call je. 106 damage. Bling member kat atas tengah. Hasil tak ada je aku terpukul. Tengah tornado. Oh ada. Banyak kali. Banyak tornado gi. Aku call kau cataclysm. Please. Ish. Benda-benda macam kali. Kalau kau cataclysm dengan ni. Oh, cataclysm kau? Ah, kau cataclysm dengan meteor duk. Confirm you meninggal. EMP ke? Tak, kalau Bisa. Macam yang RG tengah ni tadi aku better ni kot. Apa nama? Blast tau. Blast. Aku dulu pakai invoker pun selalu kena marah sebab tu lah. Tak kena timing. Susah tu. Kena baca timing kot. Budu, diorang ada giant ring eh. Bapak ada kelas dia ada giant ring tadi. Dah jijis eh. Bapak 35 saya string gua dapat ni. Estetik. Keras mampus dia kau tahu tak? Omni Knight. Ni tak? Empat orang kejar dia tak mati-mati. Siapa? Omni. Tadi Omni tengah tadi aku pakai benda aku gua keras aku ni. Eh Yondi betul di heal balik. Duh keras. Aku macam ish. Tepat. Bila. Dah 5 dah.